Kalau yang dah, yang belum sunat, dia ada smegma. Smegma ni ialah tahi palat lah. Dia terhasil akibat daripada kelenjar-kelenjar dari di bawah kulit kulup tu kan, yang menghasilkan apa tu, macam cecair minyak lah. Dia boleh berkumpul di dalam kulit kulup. Itu yang kadang-kadang dia jadi biji-biji ketul-ketul besar-besar macam cheese kan. Kadang-kadang dia berbau, tu masalah dia.